Ada-ada. Oh, look, man. What's that? Let's sit down first. Okay, alright. Thanks. Wow, can you see the beach? Yeah. Where? Yeah. Okay. Wow. You just pay by Agoda. Ah. You just, yeah, I see. I'll try. You want to try? No, let me try. You can start the drink. you want drink? Listen, have you seen? So, stay KL lah? Ah, duduk Subang Jaya. Oh, kerja semua kat sana. Yelah. Apa kita nak bagi kita kat Jaya? Ramai staff kat sini? Actually, more than 50 lah. Ui, ramai kat lah. Yeah. Hari ni semua, ni tengok macam ada satu kereta je hari ni? Actually, today kita 5 bilik. Oh, but tomorrow will be full house. Tomorrow, I see. So, today just 5 bilik lah. So, breakfast tak ada lah, quite busy kan? Hopefully. Next day tu memang quite busy lah. Kalau anak dia kena. Dia masuk dalam air ke apa? Dia mandi di kolam, dia mandi di pantai. Orang cakap kat orang tak best mandi pool. So nak mandi yang real. Terus kena. Tapi dia agak kena kat dia, terus dia bawa anak dia masuk. Wow. Tapi kalau setakat nak main pasir tu tak ada apa. Tu tak ada apa, dia tak pergi kat tepi ni. Dia pergi kat tengah sikit, tempat laut dalam lah. Oh, okey dah. So, like I'm say, this is our beach front villa. So, we have 12 unit. And then yang ni lah, family beach front. Oh, this one is the family. 8 orang side by side. Okay lah, nanti plan datang buat family lah. Of course, should be. Yeah, this one, your left hand side is our forest villa. See under construction lah. Oh, I see. So, maybe... Tapi dia bukan beachfront lah? No, dia forest villa. Kira dalam forest lah ni? Tapi dia family unit. I see, it's a family unit. Maybe ada swimming pool lah. I see. Sebab dia just start dalam hutan ni. Dalam ni dia bunyi lah, bunyi hutan dia bunyi cikerit kan. Malam ni ada lampu jalan ni? Kita tak ada spotlight. Uh-huh. It's just a walkway light. So kat bawah ni ada lampu. Memang nice lah, memang nice. Semalam lagi cantik. Tak dubik lah macam ni. Maybe you can stand, should be. Alright, welcome your second home is Kabong. Kabong, eh? Yeah, so we call it Kabong. Each of the house ada dia punya nama, unique nama, eh? Each unit ada nama dia. Oh, see. Dah tak banyak pun dia tak nama. Okay, come, let's go. And then, yang ke depan tu. Okay, masih ayah pegang ke? Okay?
Jangan lupa stay in the line lah. Bye-bye, Toto. Bye-bye, bye-bye. See you, man. See. Oh, no.